Nhưng mà bên tôi tầm ba bẹt cả tắc này, tầm ba bẹt còn gạo bao à. Thì ta là bà con đi tầm. Tempat kau sebenarnya ke atas, Bet. Masuk, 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 masuk. Baik. Nice. Backup dah seorang. Zah, Zah. Masuk, masuk, masuk. Masuk. Nice. Biscuit, nice. Nice one, nice one. Baik, baik. Slayman. Dali. Buka ujung. Berangannya, berangannya. Okay, gas kick, gas kick, gas kick, gas kick. Yo, okay, okay, okay. Nice, nice. Hey, hey, hey. Ah, yang besar, yang besar, yang besar tu kau ni. Yo, yo. Oh, baik. Impak kau budak kecil. Kenapa? Nice. Bawa lah, bawa lah. Go. Mana mana next. Macam mana? Main dia lah. Tak, ya. Berkejut nama dia. Dah. Tak, cik. Abang. Abang tu jumpa abang ni. Bukan bodoh ni. Babi. Dia babi. Abang. Abang kena pergi bola pula kat dia. Buka, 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 buka. Main balik, tak boleh main balik. Nice. Eh. Habis ke? Nice. Nice. Ah. Cuba. Nampak position, pegang position. Cuba. Okay, Ustaz turun balik Ustaz. Jaga beli sekarang. Alamak. Oh. Alah, tumil. Jatuh sopan tu. Alah, kau aku pening. Oh, ikon lah. Tak tahu, tak tahu, tak tahu. Tak tahu, tak tahu. Nanti dia, nanti dia. Zah. Nice. Oh! Galang, galang. Oh, good. Hei! Hei! Apa kat? Cidam, tempat biasa, Cidam. Tempat biasa. Alamak. Cidam ni ajar aku buat set-piece tapi dia tak tahu mana-mana. Tengah-tengah kosong, tengah ramai. Kau duduk dulu lah, biar aku pergi collect bola tu. Collect, collect. Okay. Cover tu. Tengok belakang. Tapi aku tak tahu kenapa padang cerah sangat macam bangang. Lagi lah kalau macam bola belasi belah kanan. Back pergi lah, aku cover masuk tempat lah.
kalau macam lebih rapid boleh masuk center mid, right center mid akan try drop bawah. Tapi bahaya juga kan, tapi kalau ni kalau kau turun suat tempat kan, rapid kipak lagi kan, tengah lobo sini. Tak ada orang. Tua tapi cik yang tengah betul lah. Takut tu ya, takut yang tu ya. Tengah-tengah. Kau mana? Cik ganti-gantian tu. Sebab kalau nak kerja dia, tak lepas lah. Dia tengok tiba-tiba. Kita kata kita ada kompresor je, insyaAllah boleh. Yaa, mendung. Ayy, cepat, cepat kosong Ayy. Keluar. Okay, ready meh? Play tu semua hari? Boleh buat? Nice meh. Try. Laju Shell. Sekejap aku duduk luar je dan duduk luar je. Nanti alamak, nanti ni. Kapus, kapus. Pena, ada pena. Kona. Eh, habis. Baik. Sik, nah. Ui. Sakai. Eh, ui. Alok lah. Turun. Go me. Go. Aku jaga ni. Nice. Hello. Alamak. Nak bunuh aku tu. Nice. Oi. Ah, nampak lagi. Nampak. Eh. Minta sekali bila dia post, minta tadi.